Arab Saudi memperkenalkan skim visa ketibaan baharu umrah. Ia bagi membolehkan jemaah yang tiba menerusi pelabuhan, udara atau darat tinggal selama 90 hari di negara itu. Individu dari Malaysia, Singapura, Amerika Syarikat, United Kingdom dan pelbagai negara kini boleh mendapatkan visa umrah sebaik tiba di negara itu. Arab Saudi turut memperkemas proses permohonan visa ketibaan umrah melalui laman sesawang e-visa rasminya. Pelawat yang layak perlu membayar lebih RM540 bagi visa termasuk perlindungan insurans kesihatan. Selain itu, digalakkan untuk terus mendapat maklumat mengenai perjalanan terkini.